Menjelang Aidilfitri esok, umat Islam seluruh dunia dikejutkan dengan tiga siri serangan pengebom bunuh diri di Arab Saudi, termasuk satu berhampiran Masjid Nabawi di Madinah. Insiden menyaksikan sekurang-kurangnya empat anggota keselamatan terbunuh, termasuk orang tiga orang penyerang. Menurut Kementerian Dalam Negeri Arab Saudi, lima lagi turut cedera dalam serangan di luar Masjid Nabawi itu apabila seorang pengebom bunuh diri meletupkan bom tali pinggang yang dipakainya di satu kawasan meletak kereta selepas dikesan anggota keselamatan. Beberapa kereta terbakar dan asap hitam tebal dilihat berkepul ke udara dari lokasi letupan ketika ribuan orang ramai memenuhi kawasan di sekeliling masjid berkenaan. Tiada kumpulan yang mengaku melakukan serangan. Saksi mendakwa mendengar dentuman dan gegaran amat kuat di masjid berkenaan ketika azan maghrib berkumandang dan orang ramai sedang berbuka puasa. Masjid Nabawi merupakan masjid kedua paling suci bagi umat Islam selepas Masjidil Haram di Mekah. Dalam insiden berasingan semalam juga, dua pengebom bunuh diri meletupkan bom kereta berhampiran sebuah masjid Syiah di Qatif, Timur Arab Saudi. Insiden berlaku beberapa jam selepas seorang lagi pengebom bunuh diri melancarkan serangan dekat pejabat konsulat Amerika Syarikat di Jeddah. Dalam serangan di Qatif, dua letupan yang berlaku menggegarkan kawasan dominasi sebilangan besar masyarakat minoriti Syiah di Arab Saudi. Saksi mendakwa yakin serangan dilakukan pengebom bunuh diri berdasarkan sepihan mayat yang ditemui selepas serangan berlaku. Dalam siri serangan di pejabat konsulat Amerika Syarikat di Jeddah, dua anggota keselamatan turut cedera. Bagaimanapun, seorang pengebom bunuh diri yang terlibat dalam serangan itu dilaporkan maut. Siri serangan meningkatkan kebimbangan mengenai cubaan terancang bagi menggugat kestabilan negara itu. Sementara itu, media tempatan Saudi Gazette melaporkan salah seorang suspek pengebom bunuh diri dalam serangan di Jeddah merupakan warga Pakistan. Sumber jurucakap keselamatan Kementerian Dalam Negeri Arab Saudi memberitahu suspek dikenal pasti sebagai Abdullah Qazah Khan dipercayai individu yang meletupkan diri dalam serangan awal pagi semalam di Jeddah. Abdullah Qazah dilahirkan di Pakistan namun menetap di Jeddah bersama isteri dan kedua ibu bapanya. Dia berhijrah ke Arab Saudi kira-kira 12 tahun lalu dan merupakan pemandu taksi. Gubernur Madinah Putra Faisal bin Salman antara pemimpin terawal yang melawat lima anggota keselamatan yang cedera di hospital dalam serangan di kawasan parkir kenderaan di Masjid Nabawi itu. Serangan di Arab Saudi yang mengejutkan dunia turut mendapat kritikan daripada para pemimpin agama dan politik global. Mufti Mesir Sauki Ibrahim menyifatkan serangan yang didalangi pengebom bunuh diri itu sebagai serangan pengganas yang ingin memecah belahkan kesyumulan Islam. Sementara itu, Duta Amerika Syarikat di Arab Saudi Joseph W. Westphal berkata, ketika umat Islam di seluruh dunia bahkan menyambut kedatangan Aidilfitri, umat Islam di Arab Saudi sebaliknya menyambut perayaan itu dalam suasana kesedihan. Insiden serangan di Arab Saudi juga mendapat perhatian netizen di media sosial. Mengutuk serangan sebagai tidak berperi kemanusiaan, rata-rata tidak menyangka insiden serupa itu boleh berlaku di kawasan suci seperti Masjid Nabawi. Ternyata siri serangan yang amat mengejutkan itu bukan pelakuan yang mewakili Islam. Mereka turut mendoakan kesejahteraan umat Islam di seluruh dunia dan memohon pelindungan dua masjid suci umat Islam di Mekah dan Madinah daripada sebarang ancaman keganasan. Sementara itu, saluran televisyen kerajaan Al-Akbariyah menyiarkan lintas langsung solat terawih dan solat witir terakhir Masjid Nabawi di Madinah beberapa jam selepas insiden letupan berlaku. Masjid tetap dipenuhi jemaah bagi menyempurnakan baki terakhir dalam Ramadan yang penuh berkat. Paling mengharukan, solat witir sempena berakhirnya bulan Ramadan 1437 Hijrah itu turut disertai bacaan doa penuh emosi oleh Imam Masjid Nabawi. Allahumma lakal hamdu kathira wa lakal syukru kathira la nuhsi thana'an alaik. Tren insiden serangan terhadap komuniti Islam turut berlaku di Amerika Syarikat. Baru seorang doktor Muslim
ditembak ketika dalam perjalanan menuju masjid oleh penyerang tidak dikenali di Houston, Texas. Berikutan insiden itu, komuniti Islam di Texas, Amerika Syarikat mendesak pihak polis memperketat tahap keselamatan di kawasan itu. Aktivis komuniti Islam tempatan Derek Muhammad mahu polis segera mengesan penjenayah terbabit dan menghadapkan mereka ke muka pengadilan. The individual who shot our brother on his way to prayer on yesterday must be found. And we're calling on the police chief to leave no stone unturned in trying and let us know if you need our help. You must find who did this. You must bring the individual who did this to justice. Ketika kejadian, beliau sedang berjalan menuju masjid sebelum ditembak sebanyak dua kali dipercayai oleh tiga penyerang tidak dikenali.